PAS tidak menyokong tindakan menceraikan isteri dengan talak tiga sebagai syarat yang termaktub dalam bai'ah atau janji setia kepada parti. Walau bagaimanapun, PAS menghormati tindakan segelintir ahlinya yang menjadikan syarat itu sebagai jaminan kesetiaan kepada parti, namun akan memastikan perkara sebegini tidak berulang lagi. Demikian ulas Setiausaha Agong PAS Mustafa Ali dalam satu sidang media di pejabat PAS Pusat Kuala Lumpur. Kalau you tanya bagaimana sikap kita, saya kata walaupun saya tak setuju dengan dia kata berlainan ini, tapi saya menghormatilah sebab itu pilihan dia. Saya menghormati pilihan dia begitu. Tapi walaupun saya mungkin, kalau dia beritahu saya, saya wording, saya kata tak itulah maknanya, tak kenalah. Tapi itu pilihan dia, saya kena hormatilah sebab itu pilihan dia sendiri. Dan ini bukan soal prinsip sebenarnya, bukan soal prinsip. Jadi sebab mengulas tentang isu janji setia kepada parti, Mustafa menjelaskan perkara ini sememangnya lumrah bagi ahli politik yang bertanding setiap kali pilihan raya menjelang. Ini bagi mengelakkan terjadinya fenomena lompat parti sekiranya calon terbabit menang dalam pilihan raya. Tambahnya lagi, sumpah janji yang digunakan sejak dulu lagi adalah sama dan tidak ada yang menyentuh soal menceraikan isteri dalam kandungan bai'ah. Wallahi, wabillahi, watallahi, ini sumpah apa benda ni? Lafaz yang biasa digunakan. Dan waktu apa ni, ahli parlimen pun, waktu sumpah dalam parlimen pun, nak simpan rahsia pun ini juga. Bahawa saya di Mustafa bin Ali yang diamanahkan oleh Parti Islam Malaysia PAS untuk bertanding dalam pilihan raya umum kali ke sebutlah yang lepas ni yang ke-12 dalam kawasan pilihan raya di Dewan Undangan Negeri N17 Alun Limbak, the last I stood lah, bersumpah dengan nama Allah bahawa sama ada saya menang atau saya kalah di dalam pilihan raya ini, saya tidak akan mengkhianati parti dan perjuangan parti ini. Perjuangan Islam lah tu. Jika saya mengkhianati parti dan perjuangan ini, maka saya akan dilaknati oleh Allah. Ada, yang ini ada. Para malaikat dan sekarang para pelaknat itu. Menurutnya, bai'ah yang dibuat ialah antara individu dan Allah, dan sekiranya melompat keluar dari parti, akan dilaknat dari Allah SWT. Walau bagaimanapun, terdapat dua ahli PAS di Selangor yang telah memasukkan lafaz cerai taklik dalam bai'ahnya sekaligus menjejaskan perspektif masyarakat terhadap parti ini. Antara ahli PAS yang dikaitkan dengan isu ini ialah Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Samad. Khalid dikatakan mempertaruhkan rumah tangganya sendiri sebagai tanda kesetiaannya kepada parti. Walau bagaimanapun, Mustafa enggan mengulas lanjut ketika ditanya identiti seorang lagi ahli yang turut mempunyai bai'ah yang berbeza daripada ahli PAS yang lain.